bayangkan sebuah dunia di mana setiap sentuhan jari pada skrin membawa gelombang emosi, kegembiraan, kecemasan, bahkan kesunyian. Di sinilah remaja kita kini, terhubung tanpa henti tapi sering kali terasing dari detik nyata di sekeliling mereka. Salam perpaduan, salam sejahtera, salam Malaysia Madani. sekalung penghargaan buat peneraju acara barisan hakim yang berintegriti penjaga masa yang begitu setia dengan jam randiknya seterusnya warga dewan yang saya muliakan berdirinya saya di sini ingin menyampaikan teks pidato saya yang bertajuk remaja dan ketagihan gadget cabaran abad ke-21 begitulah mauduk pidato saya Pada hari ini Sidang Dewan yang saya muliakan, sebelum madadi indah, sebelum bicara dicitra, mari kita rungkaikan frasa remaja dan ketagihan gadget cabaran abad ke-21. Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, remaja merujuk kepada individu berumur lingkungan 13 hingga 19 tahun yang sedang dalam peringkat akil balik. Dalam penggunaan umum pula, remaja sering meliputi segala kehidup, aspek kehidupan sosial, dari corak pembelajaran, hobi, hingga cabaran sosial dan mental yang unik, kepada peringkat umur ini. Ketagihan terhadap gadget merujuk kepada suatu keadaan di mana seseorang mengalami dorongan kuat dan sukar dikawal untuk menggunakan peranti elektronik, seperti telepon pintar, laptop, tablet, atau konsol permainan secara berlebihan. Hadirin yang saya hormati, indikator pertama yang saya akan rungkaikan ketagihan gadget halangan dunia pendidikan. Gadget kini bukan lagi satu kemewahan, tetapi satu keperluan. Namun, keperluan ini telah bertukar menjadi ketagihan yang membimbangkan dalam kalangan remaja seperti kita. Menurut kajian Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, terdapat pelajar Malaysia yang menggunakan telefon pintar lebih daripada enam jam sehari, dan majoriti masa tersebut dihabiskan untuk media sosial dan permainan video. Kajian oleh University Malaya mendapati bahawa pelajar yang menggunakan gadget lebih daripada 5 jam sehari mengalami penurunan skor akademik sebanyak 20% berbanding mereka yang menggunakan gadget kurang daripada 2 jam. Satu kajian oleh Kementerian Pendidikan Malaysia 2022 melaporkan terdapat peningkatan dalam kalangan remaja yang tidak dapat mencapai prestasi minimum dalam pendidikan akademik. Hal ini disebabkan mereka meng mereka mengalami gangguan gangguan penggunaan telefon pintar dan permainan video. Hadirin yang saya kasihi. Indikator pidato saya yang kedua. Ketagihan gadget. Ketagihan gadget bukan perkara yang boleh dipandang sebelah mata, tetapi perkara ini boleh membawa implikasi serius kepada kesehatan fisikal dan mental remaja. Penggunaan gadget yang berlebihan telah dikaitkan dengan pelbagai masalah kesihatan, menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia (WHO). Penggunaan skrin secara berlebihan boleh menyebabkan gangguan tidur, masalah mata, dan peningkatan risiko kemurungan dalam kalangan remaja. Hadirin yang saya hormati, indikator pidato saya yang ketiga: ketaksuban gadget membawa kehancuran sesebuah keluarga. Jika dahulu kita melihat sesebuah keluarga yang bahagia bahkan sering, sering berborak antara satu sama lain sehingga kadangkala terdengar ketawa yang berdekah-dekah. Namun hari ini kita melihat suasana sunyi sepi dalam sebuah rumah keluarga disebabkan para anggota keluarganya hanya fokus untuk melihat media sosial pada skrin telefon pintar mereka. Saya yakin bahawa remaja yang ketagihan gadget bukan sahaja kehilangan masa tetapi juga kehilangan ahli keluarga yang sentiasa ada di sekeliling mereka. Hadirin sekalian, Adakah kita mahu terus sentiasa hanyut dalam arus teknologi tanpa arah ini? Penyelesaiannya terdapat kepada keseimbangan. Kita sebagai pelajar haruslah haruslah menyeimbangkan penggunaan gadget pada setiap hari. Seterusnya, Guru-guru harus membimbing para murid untuk menjadwalkan masa penggunaan teknologi seperti telepon pintar ataupun apa-apa gadget yang berkaitan. Saya menekankan bahwa ibu bapak haruslah menjadi salah satu salah satu uh, salah satu Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.